Ini pandai ni. Oh, nak cerita apa lagi? Ha? Alah, nak cerita banyak dekat mak ni. Cerita banyak lah dekat mak ni. Ha? Cerita apa lagi ni sayang? Oh, ayam tengah rekod tu. Pandai anak mak ni. Pandai malam kek ni. Seronok hari ni ni. Seronok. Oh, berok banyak. Dah tidur. Alah. Oh, nak cerita apa lagi tu? Ha? Seduh memang pakai tisu nak. Tisu tau. Sianya. Seduh. Nak besar lagi lah tu. Nak besar lagi lah anak mak ni, mak kata. Apa ayah ni? Kami nak sembang lah. Senangnya. Ya. Hujan. Akhir balik tu kena hujan. Ha? Sianya. Onoknya. Alalalala. Ayah ya sayang, kita apa? Onok. Gede-gede-gede-gede-gede je kaki ni. Kaki ni gede-gede-gede-gede je. Kita sampai seduh. Elele, elele. Baiknya dia petang ni. Banyak cerita dah ni. Ya. Ayah. Lepas tu. Alalala. Sonok. Ya. Nak dukung? Nak? Nak? Nak cerita apa ni? Gege ni.